Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nurul Hayati daripada Wartawan Lembing TV. Tahun Baru Cina merupakan perayaan terpenting bagi kaum Tionghoa. Ia disambut meriah setiap tahun. Marilah kita menonton sedikit ucapan warga Lembing untuk guru dan pelajar yang menyambut Tahun Baru Cina. Assalamualaikum Pemuda, bolehkah bagi sedikit ucapan Tahun Baru Cina kepada guru dan pelajar? Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada semua pelajar-pelajar dan guru-guru Lembing. Terima kasih Nurul. Di kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat menyambut Tahun Baru Cina kepada dua orang guru kita, iaitu Miss Wong dan juga Cik Toh, serta anak-anak pelajar Lembing yang anak-anak Lembing Cina. Selamat Tahun Baru. Semoga tahun ini akan memberi banyak kejayaan kepada mereka semua. Terima kasih. Assalamualaikum Cikgu, saya Novena Rani dari Wartawan Lembing TV. Boleh tak beri sedikit ucapan untuk Tahun Baru Cina? Okey, boleh Sofia ya. Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pertama sekali Cikgu mengucapkan selamat pagi juga ya kepada semua guru-guru SMK Sungai Lembing dan juga para pelajar. Jadi di kesempatan ini Cikgu sangat usah hatilah ya nak mengucapkan selamat Tahun Baru kepada terutamanya lah cikgu-cikgu seperti Cikgu Wong, Cikgu Toh ya, selamat Tahun Baru Cina. Dan juga tidak dilupakan kepada para pelajar ya, pelajar kita, selamat Tahun Baru Cina, Kong Si Fat Choy. Dan semoga tahun ini akan lebih kata berjaya lagi insyaAllah. Okay, itu sahaja. Terima kasih Cikgu. Sama. Assalamualaikum Cikgu, saya Nurul Hayati pada Lembing TV. Bolehkah Cikgu bagi sikit ucapan Tahun Baru Cina kepada guru dan pelajar-pelajar? Okey, pertama sekali saya ucapkan terima kasih kepada Lembing TV kerana memberi peluang kepada saya untuk menyampaikan ucapan selamat Tahun Baru Cina kepada guru-guru dan pada pelajar. Jadi sempena Tahun Baru Cina ni, saya ingin mengucapkan selamat Tahun Baru Cina kepada semua guru yang berbangsa Cina ya, dan juga pada pelajar, terutama sekali kepada Cikgu Wong dan Cikgu Toh. Okey, semoga sambutan pada tahun ini ya amat bermanfaat kepada semua sekali, dan kepada yang menggunakan pengangkutan jalan raya untuk pulang, okey, berhati-hati di jalan raya, okey. Itu saja. Terima kasih Cikgu. Terima kasih kepada kru Lembing TV. Pertama-tamanya Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Di sini saya mengambil peluang untuk merakamkan ucapan selamat Tahun Baru Cina buat dua orang guru sekolah menengah kebangsaan Sungai Lembing ini, Cikgu Wong dan juga Cikgu Toh. Juga ucapan ini saya tujukan juga kepada seluruh warga SMKSN yang berbangsa Tionghoa. Selamat menyambut Tahun Baru Cina. Semoga sukses dan berbahagia sepanjang tahun ini. Itu saja. Terima kasih. Saya Cikgu Siti Rokiah Binti Syarif. Guru Perpustakaan ingin mengucapkan selamat Tahun Baru Cina kepada Cikgu Toh, Cikgu Mo dan semua para pelajar bangsa Cina selama yang saya ambil. Dengan ucapan semoga Tahun Baru Cina tahun ini lebih bermakna untuk anda. Terima kasih Cikgu. Assalamualaikum Cikgu, saya Noviana Raini dari Wartawan Lembing TV. Boleh tak beri sedikit ucapan untuk Tahun Baru Cina? Okey, waalaikumsalam. Okey, saya Cikgu Rozita binti Awang, guru bimbingan dan kaunseling SMK Sungai Lembing. Okey, cikgu nak ucapkan selamat Tahun Baru Cina kepada Miss Wong, Cikgu Toh dan semua murid-murid yang berbangsa Cina di SMK Sungai Lembing. Dan semoga tahun ni akan lebih membawa kegembiraan dan kebahagiaan hiduplah kepada semua. Okey, selamat Tahun Baru Cina. Terima kasih. Terima kasih, Cikgu.
Assalamualaikum, saya Nurul Hayati daripada Universiti. Boleh tak cikgu bagi sedikit ucapan kepada guru dan pelajar-pelajar yang menyambut tahun di sini? Waalaikumsalam. Okey, saya Cikgu Wan Zuraili dari kelas PPKI. Cikgu ingin mengucapkan selamat tahun baru Cina kepada rakan sekerja cikgu, Cikgu Wong dengan Cikgu Toh. Selamat tahun baru Cina. Moga dimurahkan rezeki dan juga kepada semua pelajar yang menyambut tahun baru Cina. Kong sifat cai. Assalamualaikum cikgu, saya Nurati daripada Lembeng Siwi. Boleh kita bagi sedikit ucapan kepada guru dan pelajar-pelajar? Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Khadijah ingin mengucapkan selamat tahun baru Cina kepada Cikgu Wong, Cikgu Toh dan semua anak didik yang berbangsa Cina. Okey, cikgu harapkan semoga perayaan tahun baru Cina tahun ini akan menjadi lebih bermakna dan kamu akan berbahagia bersama keluarga kamu. Selamat tahun baru Cina. Gong Xi Pak Chai. Cikgu. Salam sejahtera, saya Novel Naraini dari Wartawan Lembeng Sini. Boleh tak beri sedikit ucapan untuk tahun baru Cina? Boleh. Kepada semua murid berbangsa Cina, selamat tahun baru Cina. Selamat bercuti. Terima kasih. Assalamualaikum cikgu, saya Nurayati, Wartawan Lembeng Sini. Boleh tak cikgu bagi sedikit ucapan tahun baru Cina kepada guru dan pelajar? Waalaikumsalam. Okey, saya Cikgu Muhammad Hamidi ingin mengucapkan selamat tahun baru Cina kepada semua warga sekolah SMK Sungai Lembing, terutamanya kepada guru-guru berbangsa Cina dan juga anak-anak pelajar berbangsa Cina. Selamat tahun baru Cina. Saya Nurhayati daripada Lembeng Tinggi. Bolehkah bagi sedikit ucapan tahun baru Cina kepada cikgu dan pelajar-pelajar? Waalaikumsalam. Saya ingin mengucapkan selamat tahun baru kepada Cikgu Toh dan Miss Wong serta pelajar berbangsa Cina. Itu saja. Sama. Salam sejahtera, saya Nurati daripada Lembeng Tinggi. Bolehkah bagi sikit ucapan kepada guru dan rakan-rakan yang menyambut tahun baru Cina? Nama saya Kam Pui Ling dari kelas 5 Ketua. Saya ingin mengucapkan selamat tahun baru Cina kepada guru Cikgu Toh dan Cikgu Wong dan rakan-rakan semua bangsa Cina. Dan ke sini saya ingin mengucapkan selamat tahun baru Cina, Kong Si Fa Cai kepada rakan-rakan dan cikgu-cikgu. Kong Si Fa Cai. Terima kasih. Hai. Salam sejahtera, saya Novia Noraini dari Wartawan Lembeng TV. Boleh tak bagi beri sedikit ucapan untuk tahun baru Cina? Saya Tashinji dari kelas 5 Ketua. Saya ingin mengucapkan selamat tahun baru Cina kepada Cikgu Toh, Cikgu Wong dan semua rakan saya. Kong Si Fa Cai. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum, saya Novia Noraini dari Wartawan Lembeng TV. Boleh tak beri sedikit ucapan untuk tahun baru Cina? Salam, saya Aikal Mersi mengucapkan selamat tahun baru Cina kepada Cikgu Toh, Cikgu Wong dan semua pelajar SMK Sungai Lembeng yang bangsa Cina. Kong Si Fa Cai. Terima kasih. Salam sejahtera, saya Nurayati daripada Lembeng Sini. Bolehkah saudari bagi sedikit ucapan kepada guru dan pelajar yang menyambut tahun baru Cina? Saya Ashwini dari Lima Kewa. Saya ingin mengucapkan tahun baru Cina kepada Cikgu Toh, Cikgu Wong dan rakan-rakan saya. Kong Si Fa Cai. Terima kasih. Saya Novia Noraini dari Wartawan Lembeng Sini. Boleh tak beri sedikit ucapan untuk tahun baru Cina? Waalaikumsalam. Saya Subaidah dari kelas 4 Dahlia. Ingin mengucapkan selamat tahun baru Cina kepada semua guru dan pelajar bangsa Cina. Terima kasih. Saya Novia Noraini dari Wartawan Lembeng Sini. Boleh tak beri sedikit ucapan untuk tahun baru Cina? Waalaikumsalam. Boleh. 我是伊斯干达，来自4A班。 我祝黄老师和杜老师和各位华人朋友们新年快乐，恭喜发财，万事如意，大吉大利，耶耶！
Terima kasih. Assalamualaikum, saya Nofian Narani dari Wartawan Lembin TV. Boleh tak beri sedikit ucapan untuk tamu sini? Waalaikumsalam, my name is Shafira Emilia Natasha. I'm from 4th grade. I wish happy Chinese New Year to Cikgu Toh, Cikgu Wong and all my Chinese friends. Gongsi Fasai Shenian Kuai Le. Xie xie. Xie xie. Selamat tahun baru Cina. Xin nian kuai le. Nian nian you yu. Da ji da li. Itulah saja ucapan warga Lembin untuk cikgu dan pelajar yang menyambut tahun baru Cina. Sekian daripada saya Nurul Hayati, Wartawan Lembin TV.